Poni, poni. La casquilla, la casquilla. Oh, la poni, poni. Semut dah. Ada semut tau, tengok kalau ada semut. Baik-baik, dah kena gigit dah. Dah kena tu kena gigit, bengkak lagi dia. Pegang. Apa? Rambut dia boleh lah. Saya pergi adik. Sebab dia punya pagar ni rendah. Mak, jangan kakak kena gigit lagi. Eh, yang semua dekat kaki adik. Oh. Semua.